Prosedur operasi standard seperti PKP yang pertama tahun lepas perlu dilaksanakan bagi memastikan keberkesanan dalam memutuskan rantaian penularan COVID-19. Orang ramai menyifatkan SOP PKP yang dilaksanakan kali ini agak longgar dan dikhuatiri akan gagal ekoran pertambahan kes di beberapa negeri termasuk di Terengganu. Tinjauan Esra Awani di Kuala Nerus mendapati rakyat juga bersetuju kerajaan meningkatkan kadar kompaun kepada mereka yang ingkar arahan PKP selain hanya membenarkan beberapa sektor penting sahaja beroperasi. Sepatutnya kerajaan perlu ambil inisiatif yang lebih tegaslah sebab kita PKP yang pertama dulu dengan kes yang tidak begitu meningkat tinggi berbanding dengan PKP yang kedua ni, sepatutnya kita kena follow balik SOP yang PKP yang pertama. Mungkin dalam jangka masa 14 hari barulah kita boleh longgarkan mengikut perkadaran kes lah. Sebab kalau kita tengok hari ini PKP 2.0 ni tidak memberi kesan apa-apa pun terhadap peningkatan kes. Jadi itulah dan kerajaan perlulah kaji banyak lagi benda-benda yang sepatutnya dibuatlah untuk pelengkap PKP ni. Sektor yang beroperasi, maknanya macam tes minyak, sekolah ni pentinglah untuk pendidikan anak kan. Lagi sektor-sektor pemakanan lah. Contohnya restoran dia tak boleh direct buat tu, just untuk macam drive through ke. Yang penting-penting macam tu lah. Pada pendapat saya, kerajaan perlu menjalankan ataupun melaksanakan PKP 1.0 macam yang lepas, supaya benda ni kita boleh pada pendapat saya kita boleh kawal sebagaimana yang berlaku pada PKP 1.0. Kita berjaya kawal sehingga banyak negeri-negeri yang kosong kes. Jadi saya rasa PKP 2.0 ni terlalu longgar. Terdahulu kerajaan membuat keputusan melanjutkan PKP di seluruh negara bermula 5 hingga 18 Februari ini kecuali Sarawak yang akan kekal di bawah perintah kawalan pergerakan bersyarat.